adik dari Speedlink Motorsport, namanya Xiao Hong. Hari ininya adik kena beritahu kedai kita ada specialist pada Mitsubishi dengan Honda. Yang kita start daripada kereta buatan Malaysia, Inspira, Evo 10 punya engine. Dalam internal sementara stok, tapi adik sudah tukar Evo 10 punya header dengan siap AR70 turbo. Injector pun masih sementara stok pada boost sekarang 1.5. Dekat jejak sekurang-kurangnya 350 horsepower. ECU adik guna remap saja. Remap saja. ECU sementara remap. Dah cukup lah. Sementara 1.5 bara stok internal tak ada apa masalah lah. So far okay. Dengan piping kita customize, exhaust 3 inch. Gearbox? Ini gearbox kita pakai 2.4 Lancer dari scrapyard lah. Clutch kita pakai Clutch Master. Sementara pun dah cukup pada on road. 2 view lagi masih. Dan inspection juga okay to pass. Yang ini body Inspira. Body Inspira, engine Evo 10. Engine Evo 10. So far cantik. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Okay. Sebab masih stok internal pun dah cukup tahan pada 350. Okay. Kalau nak upgrade lagi, dalam kena tukar lah. Okay. Kita tengok sebelah dia tu ada Sebelah tu pun okey juga. Ni pada yang nak Lancer auto atau Inspira auto yang pada CVT gearbox, boleh convert macam owner macam ni. Owner macam ni dia pun bawa on Lely Up punya turbo kit. Engine stock Lancer 2.0. Stock. Okay. Fully stock. Dia cuma bawa on dia punya turbo kit je. Turbo kit je. Ni boleh bajet-bajet. Kamu tengok customer nak macam mana main, tapi ni pun dah cukup guna pada auto gearbox pun on the safe. Dalam 0.8 dengan 1 bar. Ni tak ada masalah pada stock internal, pada bawa on CVT. Tapi ni dah ada tambah CVT oil cooler untuk upgrade besar sikit. Dengan oil cooler dah upgrade besar juga. Jadi masa kat expressway kadang-kadang tekan high speed pun tak ada masalah overheat pada gearbox yang CVT, selalu yang ada masalah. Selalu Lancer dengan Inspira pada CVT gearbox akan overheat. So ni dah masalah dah selesai. Pada turbo NA pun boleh selesai pada kedai kita. Okay. So kalau orang nak buat, berapa costing? Range harga. Kalau range-nya dalam 10,000 pun boleh, 12,000 pun ada. Tengok piping mereka nak guna stok balik, dengan exhaust nak macam mana buat. Exhaust kadang-kadang mereka tak nak buat besar. Ada macam-macam lah. Tengok. Boleh kita harganya boleh goyang. Kalau yang perlu tanya, boleh datang terus kedai I ada satu quotation kasih dia cantik punya harga. Sebab kadang-kadang tengok customer perlu punya barang, harga pun ada yang lain. So yang ini berapa horsepower? Ni dalam jejak 210 sampai 220 kalau tak salah. So yang tadi Inspira you dah convert dia, Evo 10. Yang ini you maintain tapi you tak bawa on? Bawa on je. So yang ini lagi power lah. Ya betul lah. Itu masih manual. Jadi gearbox dia tak ada apa masalah pada 3.5 tak ada masalah. Okay. You memang specialist on the engine punya performance punya part sajalah. So kalau macam dia orang punya luaran adik tak ada terkacau. Tak ada kacau Tak ada kacau. Itu luaran, tengok customer perlu yang luaran dia, adik ada recommend kedai-kedai yang ada buat body kit.
sebelah tu dia punya abang besar. Itu abang besar sikit. Boleh kira abang besar lah. Itu Evo 10 manual. Stock manual lah. Dia latang dah manual. Dia bukan convert. Lepas So kita tengok. Cuba tengok dulu. Okay. So kita memang yang ini memang dah datang complete set semua. So apa yang you add on you boleh tambah dekat Evo 10? Oh, ini dah masuk stroke kit. Stroke kit dah lain. Stroke kit ni dah 2.3 brand cover. Customize piston dengan dia punya size dia, dengan stroke dia pun dah upgrade. Semua ini adalah. Kita tak boleh bilang stroke-nya dalam ada berapa. Tapi turbonya adik boleh bilang GTS 30 ni GTS 3576, sorry. Ini dah tukar, baru tukar ni. Injector dah jejak 1000cc. Lagi tu intake manifold, header, tailpipe semua dah tukar. Tapi horsepower-nya jejak 400. Belum full tune on the 1.6 bar. Okay. So dia punya exhaust semua tak ada ubah ke ni? Okey, exhaust ni kita kedainya ada jejak dekat 60% Singaporean dari Singapura masuk. Jadi kita boleh buat kerjasama sikit lah. Jadi kita exhaustnya janji balik Singapura street legal. So kita kadang-kadang tak ada illegal. Illegalnya customer pun susah. Kat Singapura dia buat operator pun susah sikit. Jadi kita try to buat legal exhaustnya. So exhaustnya ni Singapore approve punya HKS. So kita tak ada tertukar lah. Jadi owner main pun selamat. Jadi dia pun tak worry. Itu kena tengok owner. Kalau owner cakap exhaust boleh buat, kita baru buat. Kalau boleh, kita buat trying to street legal. Jadi Singapore punya customer kita boleh maintain. Yang kita ada experience pada tahu agak-agak sikit low pada yang perlu tahunya. So intercooler semua ada tukar ke? Semua sudah tukar. Intercoolernya adik dah lupa lah namanya. Tapi dah upgrade lah. Semua dah upgrade. Semua dah upgrade. So kalau upgrade dekat you punya tangan upgrade lah, fully upgrade ke half? Tak, dia latangnya owner tu sebelum ni dah ada intake manifold dengan intercooler, turbo, internal kita buat. So macam mana pula dengan management? Management tu pun remap juga. Tiga kereta ni semua remap, refresh je. Tak ada PG bag, tak ada standalone ECU. Semua masih pada remap dengan refresh saja. Pakai Evo Scan. Okey, kalau nak buat Mitsubishi upgrade atau Honda upgrade, boleh datang lah kedai kita Speedlink Motorsport kat Nusa Bestari. Nama I Xiao Hong. alright, terima kasih. Sama bang.